Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tachahau vanakam YPD Orkinge. Sidang media ini berkait rapat dengan sesi penerangan Yang Berhormat Menteri Kewangan 2 pada belah pagi tadi. Saya terpanggil untuk adakan sidang media ini kerana di dalam Dewan Rakyat sebentar tadi saya telah pun berusaha sebaik mungkin untuk mencelah bukan sekali dua kali tetapi lima kali untuk menyampaikan keresahan rakyat. Tetapi apabila celahan tidak diterima dan laluan ditolak, saya adakan sidang media ini untuk sesi penjelasan dan kritikan yang membina. Yang Berhormat Menteri katakan bahawa harga barang tidak akan naik dan rakyat tidak akan terjejas kerana mereka tetap akan dapat subsidi melalui penyasaran subsidi ini. Yang Berhormat Menteri juga katakan bahawa kita perlu berhujah menggunakan fakta dan bukan emosi. Baik, saya akan menggunakan data rasmi dari kementerian sendiri untuk yang mengesahkan bahawa pelaksanaan diesel bersasar ini ada kadar keciciran melebihi 70%. Maksudnya daripada 10 penerima yang layak dan patut dapat, hanya 3 sahaja yang telah pun mendapat bantuan dan kadar kecicirannya sangat tinggi sekali, iaitu 70%. Dan ini bukan kerana kegagalan rakyat tetapi kerana kegagalan kerajaan dan kecuaian kerajaan sendiri dalam pelaksanaan dasar mereka. Mari kita lihat muka surat 6 slide yang diberikan pada sesi pagi tadi. So ini data rasmi daripada kementerian sendiri. Muka surat 6 ini dibentangkan di dalam parlimen dan ditunjukkan apabila menteri berucap. Kalau kalian lihat pada muka surat 6, dia ada tulis 5 elemen budi madani dan 3 pelaksanaan baru, iaitu melalui SKDS 2.0, individu, petani dan pekebun kecil, iaitu melalui budi madani. Di sini digariskan bahawa sepatutnya 1 juta rakyat ataupun pemohon akan dapat skim bantuan sasaran budi madani ataupun melalui fleet card. So 1 juta patut diberikan. Tetapi pada masa yang sama, kita dengar juga ucapan menteri pada pagi tadi, daripada 1 juta yang patut dan layak dapat, hanya dalam 300 ribu sahaja yang telah pun diluluskan. Kalau kita lihat fleet card, ada 75 ribu syarikat yang telah pun diluluskan untuk mendapatkan fleet card. Dan daripada 75 ribu syarikat ini, ia meliputi 223 ribu kenderaan. Skim budi madani dan agro commodity, daripada 100 ribu yang memohon, baru 76 ribu yang telah pun diberikan kelulusan. Maksudnya, daripada 1 juta yang telah pun dijanjikan oleh kementerian dan kerajaan untuk mendapat bantuan ini, kini baru 299 ribu yang telah pun diluluskan. Maksudnya kadar keciciran yang teramat luar biasa, iaitu melebihi 70%. Daripada 10 orang yang patut dapat, layak dapat, hanya 3 saja yang telah pun dapat. 3 dari 10. Apa kesannya? Kesannya, kos sari hidup meningkat. Rantaian pembekalan daripada atas ke bawah terkesan. Orang miskin ataupun golongan pertengahan yang sepatutnya dapat budi madani masih belum dapat. Sebab itu, kerajaan cukup-cukuplah untuk kita menyalahkan ataupun kambing hitamkan rakyat kerana kegagalan sendiri. Kamu katakan bahawa rakyat tidak akan terkesan kerana ada subsidi. Tetapi realitinya, 3 dari 10 saja yang dijanjikan telah pun dapat subsidi ini. Saya berikan dua contoh kegagalan daripada sudut pelaksanaan kerajaan. Yang pertama, kerajaan pada hari, kalau kita lihat pelaksanaan padu sebelum ini, kerajaan akan memberikan beberapa bulan, 3 ke 4 bulan, supaya jentera penerangan daripada kerajaan pusat, negeri ke kampung ke kampung untuk sebarkan maklumat supaya pendaftaran padu dibuat. Tetapi bagi skim budi madani, tak sampai sebulan terus dilaksanakan, rakyat pun tidak tahu daripada sudut maklumat dan tarik dulu bantuan, iaitu tarik dulu
atau apungkan harga diesel. Selepas rakyat dah terkesan, baru bantuan diberikan, baru rakyat tahu nak mohon. Lepas itu rakyat pun kadang-kadang bingung, mana satu? Dulu saya sudah daftar bagi padu, saya sudah ambil masa yang panjang untuk daftar isi padu, tetapi secara tiba-tiba ada sistem lain yang diguna pakai. Sebab itu kita tidak boleh salahkan rakyat jikalau mereka terlepas pandang, kerana bagi dasar-dasar lain rakyat disesuaikan beberapa bulan sebelum pelaksananya, tetapi bagi yang ini secara tiba-tiba tarik dulu bantuan kita berikan kemudian. Kedua, kerana ketidaktentuan daripada sudut pelaksanaan dasar kerajaan. Kita lihat, kerajaan katakan bahawa setengah kereta yang menggunakan diesel akan diberikan bantuan, tetapi kereta mahal tidak akan diberikan. Tetapi sampai ke hari ini, kita tuntut apa kereta yang boleh dapat, apa yang tidak boleh dapat. Ni bukan bagi fleet card, ni bagi kereta, bagi Budi Badadi. Kita dengar ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dia katakan kalau guna kereta Hilux tak boleh dapat. Kereta Hilux kereta orang kaya. Tetapi realitinya, orang yang menggunakan Hilux second hand, beli second hand ni, kosnya baru 30 ke 45 ribu ringgit. You can check it online. Tetapi pada masa yang sama, bila kita dengar penerangan menteri, oh, Hilux boleh dapat juga. So, tidak ada ketentuan. Rakyat yang dengar pun tak faham mana kita nak dengar. Kita nak dengar kata Perdana Menteri ke kata menteri? Mana senarai kereta yang boleh dapat dan yang tak boleh dapat? Mana kereta yang diklasifikasikan sebagai kereta yang mewah? Sampai hari ini kita menunggu dan masih belum mendapat penjelasan, walhal harga diesel telah pun dinaikkan. Contoh yang kedua, fleet card. Ini yang berkait rapat dengan rantaian pembekalan yang akhirnya menyumbang kepada kenaikan kos hari hidup. Kita dah lihat, tadi saya dah kongsikan, daripada 400,000 yang patut dapat fleet card, kerajaan baru luluskan dalam 200,000. Maksudnya only 50%. Banyak syarikat-syarikat akhirnya belum dapat lagi, sebab itu mereka terpaksa naikkan kos harga barang. Tetapi ada lagi satu ketidaktentuan, iaitu kerajaan katakan, okey, kita akan berikan fleet card, tetapi kita akan hadkan berapa subsidi akan diberikan bagi setiap satu kenderaan. Tapi sampai ke hari ini, kita masih menunggu. Orang yang sudah dapat fleet card, mereka tanya, what is the limitation? Berapa hadnya? Dan sampai hari ini, bila kita tanya, bukan setakat media tanya, tetapi di dalam dan juga di luar parlimen, kita masih tidak ada ketentuan. Berapa limitnya? How many liters? Atau adakah ia berdasarkan kepada jumlah kereta semata-mata? Sampai ke hari ini, ketidaktentuan itu berterusan. Apa kesannya? Kerana ketidaktentuan dalam pelaksanaan dasar yang penuh dengan cacar merba ini, akhirnya orang yang wajar dapat bantuan tidak dapat, harga barang terpaksa dinaikkan. Setelah itu kerajaan boleh ugut mereka, kata, oh, kamu patut dapat, tetapi kenapa kamu naikkan? Tetapi apabila pelaksanaan itu sendiri cacar merba, so cukup-cukuplah kambing hitamkan rakyat, salahkan rakyat, salahkan peniaga-peniaga syarikat kecil ini, walhal perkara ini berlaku kerana ketidaktentuan daripada sudut pelaksanaan dasar kerajaan sendiri. Rumusannya, kerajaan telah pun berikan komitmen yang jelas bahawa 1 juta rakyat, 1 juta penerima akan diberikan subsidi. Tetapi sampai ke hari ini, kadar kecicirannya lebih 70%. Sebab itu, jangan salahkan rakyat, jangan salahkan peniaga-peniaga kecil. Ambil cermin, tengok dulu. Kerana realitinya, kerana kegagalan dan ketidakcekapan kerajaan inilah akhirnya rakyat yang sengsara. So mesej saya jelas, jangan kambing hitamkan rakyat kerana kegagalan kerajaan dalam melaksanakan dasar yang baik. Terima kasih.